Among Us. Yeah.
Poster, okay, kita pergi ke guys. Aduh, ni macam pilih. Pin satu, pin. Malaysia. Tak masuk nak cakap. Kan kata dah. Imposter, kita imposter guys. Guys. Ini kali ke 4 kali dah ni. Mesti dah banyak kali dah jadi imposter. Thank you.
Huruf A. Kata gue. Oh yeah. Wait, what? Yeah.